and demand tu kita belum cerita lagi. Nanti ada lagi data yang kita nak kongsi, okay. Menunjukkan bahawa bagaimana bila berlakunya kalau supply dengan demand sama banyak, alhamdulillah. Mm-hmm. Maknanya dia punya matching market tu dah ada. Okey lah. Boleh maintain lah kan kalau harga tu kan. Kalau supply kurang, demand tinggi, harga dia naik mendadak pula. Jadi kalau supply-nya terlebih, ni supply dah terlebih dah ni. Kita baru cerita overhang. Kita lepas ni kita akan tengok pula macam mana data yang akan kita kongsikan nanti.